pagi aku duduk. Apa nak campur anjing. 9 malam sampai 5 pagi. Ha. Tadi tengah berhenti dari Briefing. Ini group. Sebab ni friend kita yang pergi Laplands. Kita boleh pergi memancing, tambah ikan dekat antik sesi kan? Ya, betul. Betul. Rendang ayam dengan tengah makan ikan. Wow. Nampak macam ni. Dia salah bukanlah. Tapau. Bawa plastik tak? Dah lepas. Plastik dah tu banyak. Tadi ada ni mana tapau especially laksam ni. Ha tu dia suka laksam. Ha tu laksam. Favorite. Ha ni ulam dia. Tu cili dia kat situ. Ni kuah laksam kat dalam ni tu tengok. Ha. Kawan kita kata nak dicendol. Kawan kita tu yang tak biasa makan laksan Terengganu, dia kata apa? Ni cendol. Ya Allah, ya Tuhan. Ya ampun. Okey. Siapa kawan tu? Yang mana? Yang kawan tu. Puan Halimah. Oh, ni. Cendol. Sebab putih. Sebab putih. Mana dia cendol? Mana cendol? Mana? Ini pilih sorang. Hai. Pergi start kereta dulu. Bye. Dah. Bye. Tu. Sama balik tapi. Bye. Balik.